تفسير القران السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد شهود رحمه الله سليان. الحمد لله بشكر تواجد الله سبحانه وتعالى Pada nah, sini kita berada pada ayat 51 52 surahnya adalah pada surah Taha iaitu asma Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim qala fa ma baal qurunul ula qala ilmhaa 'inda rabbi fi kitab la yadhill rabbi wala yansa saraka Allahul azim dia firaun berkata jadi bagaimana keadaan umat-umat yang terdahulu Nabi Musa menjawab pengetahuan tentang itu Ada pada Rabku dalam sebuah kitab Iaitu Mahfuz. Rabku tidak akan salah ataupun lupa Apakah yang nanti dan dikasih waspian Telah kita uraikan pada kuliah terdahulu Bahawa pertanyaan ini Menunjukkan betapa sempit Pengalaman pengetahuan Fir'aun tentang alam sekelilingnya Dia ini menjadi raja Hasil daripada Mewarisan Datuk Nenek Moyangnya Jadi Firaun yang tak belajar tinggi tak ada, tak ada mempunyai pengalaman menuntut ilmu Dia menyangkakan bahawa dia ni sudah berada di tahap yang paling baik Selalu berlaku kepada golongan yang berharta Golongan yang menyangkakan bahawa Madailah harta tersebut untuk menguasai manusia Padahal bila seseorang meninggalkan menuntut ilmu Maka dia akan ketinggalan Dan akan dipandang kecil, hina oleh orang lain Faham ni kan? Nanti dia Bila Nabi Musa datang Membawa satu suara baru Dengan nada baru Pandangan untuk mengajak kepada perubahan Mengetahui bahawa ada Tuhan yang maha besar Sehingga kekuasaan Fir'aun Tidak ada ertinya sedikit pun Nak dibandingkan dengan kekuasaan Allah SWT Maka Fir'aun tanya Kalau Bertuhankan kepada aku ni dipandang salah Maka bagaimana Keimanan Datuk Nenek Moyang Yang telah terdahulu yang telah mati Padahal mereka merupakan orang-orang mulia, orang berjasa, apakah mereka akan diseksa oleh neraka Allah Subhanahu Wa Taala? Satu pertanyaan dari orang yang tak terdesak, tuan-tuan. Maka Musa menjawab, pengetahuan tentang perkara itu ada di sisi Tuhanku. Allah SWT mengetahui bahawa kali orang itu menyembahmu dan akan terpaksa dan takut. Ila man ukriha wa kalbuhu mutma'inun bil iman. Ada di kalangan rakyat ni yang mengikuti kerana takut, bukan kerana suka pun. Tapi kerana benci meluat itu Tapi kerana terpaksa Maka mereka menyatakan sokongan Begitulah tuan-tuan yang -tuan, rahmati dan dikasih Allah sekalian Semuanya Allah mengetahui Tuhan ku mengetahui salah satu Jadi Allah SWT tidak akan tersesat La yadilu rabbi wa yansa Allah SWT telah menetapkan Bahawa semuanya dalam pengetahuan Allah SWT Ilmu ha'indu Allah maha mengetahui salah satu Tidak ada yang luput pengetahuannya Kekuasaan pengetahuan itu ditegaskan dengan menyatakan Fi kitab fi kitab untuk mengukuhkan bagaimana terpeliharanya segala satu itu tanpa ada pemindaan. Jadi para ulama tafsir menyimpulkan bahawa jawapan dan Musa ni pada akhirnya bermakna balasan terhadap nasi terdahulu memang akan menjadi sulit kalau Allah SWT tidak mengetahui. Tapi keadaan itu bukan seperti itu. Kerana Allah memang mengetahui dan pengetahuannya terpelihara, ters tersembunyi, terpelihara, tak ada siapa yang boleh pindah, tak ada siapa yang boleh buat perubahan. Di kitab Maksudnya Satu yang mengandungi erti Pengetahuan Allah Tentang terperinci Satu perkara tanpa dapat dipinda Kalau kita simpan dalam komputer Tuan-tuan yang dirahmati Dan dikasih wasliah Tiba masa Tiba-tiba kena reformat balik komputer Habis semua hilang Kalau kita simpan Backup dalam fail Apa bentuk telefon CD dan sebagainya Tiba masa Kita lupa juga Ini manusia punya keterbatasan Pengetahuan yang pernah kita bincangkan dahulu dari perspektif Islam seperti diuraikan oleh alimah imam al-Ghazali Islam. Organizen ilmu manusia yang bersifat juz'i dengan ilmu Allah SWT ta'ala yang bersifat kuli tidak boleh dibandingkan langsung tuan-tuan yang -tuan, lepas nanti dan dikasi maksudnya. Ayat ini menjelaskan kepada Firaun betapa pentadbiran Allah Subhanahu wa ta'ala kekuasaannya tidak berlaku kacau bilau semuanya dalam ada catatan sama ada orang terdahulu orang dalam beberapa kali ataupun waris yang datang kemudian tidak ada yang terlepas dari pengetahuan Allah Subhanahu wa taala orang dahulu buat jahat buat baik semuanya dicatat Allah Subhanahu wa taala begitu juga orang kemudian akal budi manusia sendiri menunjukkan kepadanya bahawa kekuasaan tertinggi itu mesti ada ada orang yang terkunci lidahnya tak berani untuk membuka mulut tapi dalam hatinya tidak menerima kepimpinan wahai Firaun dan memang ada orang yang semata-mata jahat Semua perhitungan itu tepat dan jitu daripada Allah Subhanahu SWT Jadi Allah tidak akan lupa, Allah tidak akan tersesat, tidak tersilap dalam keputusan yang dibuat oleh ini Jadi dengan jawapan seperti ini Musa AS telah pun menambah satu lagi keterangan tentang Allah SWT Iaitu dia mempunyai catatan sendiri tentang amal buatan makhluk ini Dia tidak akan silap tidak akan meraba-raba seperti manusia yang bila satu catatan ni hilang dia sudah tidak ingat apa lagi yang pernah dibincangkan satu masa dahulu jadi dengan jawapan demikian Firaun sudah dapat merasakan bahawa dia tidak ada sifat kesempurnaan seperti itu ini tujuan Nabi Musa berdebat dengan Firaun di situ kemudian Nabi Musa melanjutkan dakwahnya tentang siapa yang berhak Disebutkan Allah SWT Yang sekali-kali kekuasaan Fir'aun Tidak akan sampai sedemikian besar Kekuasaan itu Apa Allah jelaskan tuan-tuan Yang dimulai kat asli kan Ni ayat berikutnya Auzubillahirrahmanirrahim Al-Ladhi ja'al lakumul arda mahdaw Wa salakalakum fiha subulahu Wa anzala minas sama'i ma'a Fa'akhrajna bihi azwajan Min nabati nishatta Kulu war'aw an'amakum Inna fi dhalika la ayatin li ulinnuha Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum Wa minha nukhrijukum taratan ukhra Walakad arainahu ayatina kulaha fakadzaba wa abah Allah lah yang telah menjadikan bagi kamu bumi sebagai hamparan Dan telah menjadikan bagi kamu di bumi itu jalan-jalan Dan menurunkan dari langit air Maka kami tumbuhkan dengannya Berjenis-jenis tumbuhan Yang bermacam-macam Makan dan gembalilah binatang binatang ternakmu itu Semuanya pada demikian terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal Darinya kami menceritakan kamu Kepadanya kami kembalikan kamu Dan darinya kami akan keluarkan kamu pada kali yang lain Dan sungguhnya kami telah memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kami Semuanya Maka ia mendustakan dan enggan Pada yang tidak dikasih Jadi Fir'aun hanya mendapati Bumi yang telah terhampar seluruh manusia lahir ke muka bumi ni dan hidup di atas hamparannya hamparan di bumi yang Allah jadikan ni terhampar mengecap nikmat yang ada dalamnya mengutip segala kekayaannya mendirikan bangunan yang indah-indah dan dibinakan untuk kamu jalan-jalan sehingga manusia ni tidaklah terkurung seperti katak di bawah tempurung dalam satu daerah saja boleh pergi ke tempat lain ke negara lain jalan-jalan yang Dijadikan Allah SWT itu Sudah pun terus susun Masuki hutan, belantara, padang yang luas Sungai pun dapat dibelah dengan adanya perahu Dapat di seberang dengan adanya jabatan Dengan demikian hubungan antara manusia berlaku Kerana satu manusia Penduduk satu tempat Memerlukan kepada yang lain Dan diterangkan di sini betapa pentingnya hujan turun Allah turunkan hujan dari langit Teratus kali peredaran air Untuk menjadi hujan itu Hujan pun turun Mengalir dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah Dan kemudian berhenti Kadang-kadang menjadi tasik Menjadi kolam Menjadi lautan Tentuan yang telah kati dan dikasih wasilah Dan ada pula air ini yang menyelinap masuk ke dalam bumi Kemudian timbul pula digali menjadi telaga Nampak tak tuan-tuan? Dan bila berlakunya proses penyedutan itu ke langit Sehingga ia menjadi embun turun pula pada waktu malam Tuan-tuan yang telah dan dikasih orang sekalian Adakah semua ni berlaku dengan Percaturan Tuhan macam kamu Wahai Fir'aun Soalan begitu yang ditanya oleh Nabi Musa secara Indahirat Adakah Begini teraturnya dunia Kamu yang mengaturnya ha, Nabi Musa nak tanya seperti itu Tuan-tuan Kulu wara'a wa'an'amakum wa an wa An'amakum an Makanlah olehmu, gemalilah binatang ternakmu oleh sebab turunnya hujan, tumbuhlah bagai tumbuhan Maka ada yang manusia boleh makan Dan menjadi makanan mereka Makanan uji mereka, umpamanya Dan ada pula yang layak dimakan dengan tenternak saja Seperti rumput-rumput Semua itu diajarkan Allah SWT Sebaik-baiknya Pendeknya semuanya terjamin Bereski masing-masing tersusun teratur Kerana adanya hujan Dan kalau hujan tak turun pun Kerana kemarau, sungai masih lagi dapat menyalurkan air jadi sungguhnya pada demikian itu patut engkau renung wahai Firaun. Nyata sekali bahawa manusia hidup di dunia ini benar-benar menanti ihsan Rahman Allah SWT Walaupun dia ni orang berpangkat, orang berkedudukan, orang banyak wang sekalipun, mahupun orang miskin semuanya mengharapkan rahmat Allah SWT Rupa air yang turun, binatang ternak yang dimakan, susunya dan sebagainya. Jadi hujung ayat ini, tuan-tuan ini boleh bukti adanya kekuasaan tertinggi yang mentadbir alam ini yang manusia bagi manusia yang patut menggunakan akalnya tentulah akan merenung dan berfikir lalu timbul dalam hatinya sekeinsafan sebagai hamba kepada Allah Subhanahu taala tidak patut menyombong. Nampak tak tuan-tuan ini boleh kalau tak patut langsung menyombong. Ini semua disampaikan oleh Nabi Musa kepada Firaun untuk memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan kami, kekuasaan Allah SWT yang sangat jelas kepada makhluk ini, kepada Fir'aun ini, yang dan juga manusia lain yang kelas kembali. Tuan-tuan, orang -tuan, hati dan dikasih -kasih. Jadi ini kalau kita lihat, boleh dihubungkan dengan ayat lalu, Allah SWT berikan kepada satu-satu benda itu bentuk kejadiannya, dan Allah SWT tunjuk kepadanya, ini mengaitkan jawapan Nabi Musa tentang keluasan ilmu Allah SWT Jadi Allah telah menempatkan manusia di bumi ini Menghamparkannya supaya mereka dapat menikmati Segala bentuk kemudahan yang ada Seperti kalau kita nak bandingkan dengan seorang bayi yang ditempatkan dalam buayan Dididik untuk mendapat kehidupan yang lebih mulia Selepas itu bagi manusia ni gitu jugalah Mahda Lihat Allah gunakan perkataan Allah di al kumul arba mahda mahda di diistiara disamakan dalam konteks seperti buayan. Kalau baby ini duduk dalam buayan, untuk lebih lagi ilmu minat mahdi ialah mahdi kepada taharah. Tuntut ilmu dari buayan ke liang lahat. Maknanya bumi ini dipermudahkan Allah swt sebagai mana seorang bayi duduk dalam dikendong dalam buayannya supaya dia dapat membesar dengan baik, sihat, cukup tidurnya, Rehatnya cukup Dan akhirnya dia akan manusia Menjadi manusia yang berperanan Memperbaiki Keadaan dunia ha, Begitu juga Manusia Ditashbihkan di sini Disamakan dengan Seolah-olah kita duduk Dalam buayaan Yang penuh Dengan kerihatan Bagi persiapan Menghadapi akhirat Dengan amalan Amalan salih Yang Allah SWT Suruh kita buat dunia Kita sempurnakan Jadi Allah menjadikan manusia Di bumi ini Supaya dia menjadi ada jarak di antara dia dan tujuan hidupnya Ada jalan yang harus ditempuhnya Untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT Sebagaimana juga dia menempuh jalan-jalan di permukaan bumi Untuk mencapai arah yang tujuannya Jadi Allah menurunkan air Dari langit berupa hujan ini Mata-mata air, sungai, telaga, lautan Ditumbuhkan daripadanya bermacam jenis pokok Kalau Allah memberi hidayah kepada manusia untuk memakannya Yang mana boleh makan, yang mana tidak boleh makan Yang mana khas untuk manusia Yang mana khas untuk binatang sahaja tanda-tanda tentang hidayah dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ini yang hanya difahami oleh mereka yang berakal. Pemahaman yang mati ini dikasih oleh sekalian. Kalau kita belajar bahasa Arab, kita lihat perkataan yang digunakan Allah Subhanahu wa taala di sini An-Nuha. An-Nuha ni jamak daripada kata nuhya An Nuhya ni kalau kita lihat dalam kamus-kamus sebagai contohnya kamus Al-Farid. Ya itulah merujuk kepada akal. Agaknya kerana dia ni Saya yang berkataan Naha, yanha, yang berarti melarang Kerana akal manusia ni fungsinya melarang Daripada melakukan perkara-perkara yang bahayakan Menghalang manusia itu daripada terjumus Dalam perkara-perkara yang tidak elok untuk di Jadi bila Allah nyatakan di sini Para pendengar yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Dalam ayat Kulu wara'am wa an'amakum Inna fi dhalika la ayatin li ulin nuha Nuha ni kataan tadi nahyu Nahyun An-nahyu Iaitu benda satu yang dapat menegah seorang Daripada melakukan Kali yang bahaya kan Maka demikianlah fungsi akal Kalau akal tu digunakan Dengan sebenarnya Maka pastilah Manusia itu akan menjadi hamba yang ta'an kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih wasfian Ikhwati dalam redaksi ayat akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kami keluarkan daripadanya berjenis yang tumbuhan yang macam-macam ia menjadi satu bentuk iltifat iltifat ini kita pernah belajar satu masa dahulu lihat perkataan ini oleh Allah SWT alladhi ja'alakum al-ardha mahda wa salaka lakum subula wa anzala minas sama'i ma'a fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta ni bagaimana penukaran berlaku dari Al-Lazi tiba-tiba bertukar menjadi Akhrajana Kenapa berlaku demikian tuan-tuan Daripada Dhamir Ra'id Kepada Dhamir Mutakallim Jama' Mengapa berlaku pengalihan bentuk redaksi di sini Tak lain dan tak bukan Untuk mengisyaratkan bahawa penumbuhan Berbagai bentuk tumbuhan Dengan macam-macam jadi bentuk rasanya Merupakan perkara-perkara yang sangat menakjubkan Yang merupakan khususnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ia ya, hanya khas untuk Allah SWT sahaja Allah sahaja yang menumbuhkan pokok-pokok Berkali di kalangan manusia boleh mengatakan Saya telah mempermudahkan untuk rakyat saya begini, begini, begini Tapi mengerja bagi Menumbuhkan pokok-pokok dan tanaman Yang subur semuanya kerana Allah SWT Itu sebab dikhususkan sini kami sahaja Ia merujuk kepada Allah SWT Untuk ilgalabah Bita'zim Untuk menunjukkan kuasa Allah Subhanahu SWT Kaya bahasa seperti ini Banyak kita temui dalam tafsir yang lalu Dalam huraian yang lebih kurang sama InsyaAllah izin Allah SWT Nanti ada peluang kita lihat Sebagai contohnya Surah Al-An'am Surah Fatir Surah An-Naml. Perubahan berlaku dalam bab iltifat ini InsyaAllah kita sambung Pada kata Allahu Alam Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته